resipi puding roti pisang kukus custard kaedah style ya. Bahan-bahan dia, 3 cawan susu cair atau susu segar atau susu low fat, ya, tak kisah susu apa-apa pun. 1 cawan air sejuk ya. 6 sudu besar gula putih. 1 cawan pisang masak, tak kisah pisang apa-apa pun, pisang masak yang dari lenyek. 4 biji telur ayam. 2 sudu kecil esen vanila. Secubit garam. Dan paling utama sekali roti lah ya, roti. 2 sudu besar margarin atau butter yang dicairkan. Dan hiasan dia, cherry dan kismis. Jom kita masak. Ni dia 4 biji telur tadi. Kita pacar-pacarkan dia. Kemudian kita masukkan susu. Masukkan air. Air. Masukkan gula, ya, gula. Masukkan sedikit garam. Masukkan esen vanila 2 sudu kecil, ya, esen vanila. Masukkan butter yang dicairkan. Masukkan pisang, ya, pisang tadi. Ini dia. Aturan dia. Roti tadi kita potong-potong, letak dalam bekas macam ni, ya. Sebab ni nak kukus, ya, bukan bakar. Nampak ni, ha, cantik. Lepas tu kita masukkan ni, ya, bahan tadi. Kita buat sampai habis, ya. Sedap ni makan dengan custard dia ni. Bila dah curah susu ni, kita biarkan dia dia meresap, ya. Dah meresap ni, baru kita taburkan kismis atas dia. Wow, nampak ni. Kismis. Kemudian kita letak cherry bagi nampak cantik. Nampak tu. Wow. Cantiknya. Dia. Puding roti. Kita buat sampai habis, ya. Kita letak ni lagi. Kemudian kita letak cherry. Kita letak cherry lagi. Nampak ni, dah habis tabur kismis dengan cherry. Jom kita kukus. Kukus lebih kurang dalam 15 ke 20 minit, ya. Jom kita kukus. Kita kukus, ya, puding ni dalam 15 ke 20 minit. Kita kukus, tunggu dia masak nanti baru kita buat dia punya custard dia. Sementara tunggu puding tu masak, kita buat sos custard pula, ya. Bahan-bahan untuk sos custard, 2 cawan susu cair atau susu segar, 1 cawan air putih, air sejuk, ya, 5 sudu tepung custard, 5 sudu gula putih. Jom kita bancuh dan masak. Untuk buat sos custard dia, masukkan susu dulu, ya. Masukkan air. Masukkan gula, ya. Kemudian masukkan tepung custard ni, ya. Kita rata-ratakan dia dulu baru kita masak, ya. Dah gaul macam ni semua, dah serata. Masukkan secubit garam, ya. Secubit garam. Kita kacau sampai pekat, ya. Sampai dia masak. Ni dia dah masak dah sos custard, ya. Sos custard ni kan nanti nak curah dekat roti tadi, puding roti, ya. Ni dia dah siap dah sos custard dia. Kita nak tengok dah masak ke belum. Dah 20 minit, ya. Tu dia. Tara. Dia memang akan naik macam tu, ya. Nampak? Dah masak dah. Nanti kita sejukkan baru makan dengan dia punya sos custard, ya. Nampak ni. Dah masak. Dia, ya, roti puding kukus pisang kaedah bersama custard dah siap. Nampak tu. Nampak cukup menyenerakan ni dia. Kaedah keluar daripada bekas tu. Ya. Nanti kita makan dengan tak dia punya ni. Leleh, leleh, leleh. Kita cuan dengan kasat dia. Ni dia. Kalau kasat ni dia pekat, cairkanlah sikit, ya.
Kalau pekat kita cairkan. Ni dia. Yang kita makan ni. Itu dia. Wow. Dah siapkan puding kasar Kak Ida. Jadi selamat mencuba. Salam kasih sayang kepada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap, menyenangkan.